Take a deep breath. And serious, guys. All right. Fucking do this, guys. So what, let's go. Because we're buying. Let's go. What? No. I'm playing Killjoy. Yeah, I'm playing KO. Icebox. Killjoy is not really the best unit, but let's go, guys. I selalu kalau main. Oh, I'm about kalau Yoru though. Hey, wait, what happened? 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 Boleh, boleh. Dia nak boleh dengar. Saya minta maaf. Kira-kira pun. So, kalau korang dengar. Malu lah korang besar. So kalau korang dengar. Siapa yang buat ni? Aku tak tahu siapa bunyi. Kenapa? Kau tak dengar ke Syirah? Tak dengar? Eh, boleh tengok korang main. Korang main agent apa tu? Meh, pit lah meh. Tak boleh dengar suara kau, Faisal. Ya Allah. Yes! Let's go! No, malu tu. Eh, banyak tu tukar GN tu. Gentle. Tak ada orang bingung ni. Right now here. Yeah, team. Dia dekat username dia orang. So sekarang kita dapat lihat GC. DGC sedang mencuba untuk memasuki side A. Oh, mommy best. Kau jangan dapatkan Jimbo ni. One. Bella Hill, KJ. Mana? Cuba sebelah you, belakang. Dia fall back eh? Cuba B.